ataupun bukan tidak ada takrifan sebenarnya, tetapi keadaan-keadaan yang membawa kepada darurat besar dan apa yang di bawah Seksyen 18.1, keadaan-keadaan yang membawa kepada perisytiharan kawasan keselamatan. Perkara 1501 Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan jika Yang di-Pertuan Agong berpuas hati bahawa satu darurat besar sedang berlaku yang menyebabkan keselamatan atau kehidupan ekonomi atau ketenteraman awam di dalam persekutuan atau mana-mana bahagiannya terancam, maka Yang di-Pertuan Agong boleh mengeluarkan proklamasi darurat. Yang ditekankan ada tiga. Pertama, keselamatan terancam, kehidupan ekonomi terancam dan ketenteraman awam terancam. Tiga perkara, tiga keadaan yang disebut di dalam artikel 150 yang membolehkan proklamasi darurat diisytiharkan. Dan jika kita lihat kepada sejarah pindaan kepada artikel 150 ini, sebelum ini namun ianya telah pun dimansuhkan. Selepas ayat-ayat tersebut ada juga ayat sama ada disebabkan oleh peperangan atau pencerobohan daripada luar negeri atau kekacauan dalam negeri. Namun tiga contoh ini yang saya kira menghadkan pentakrifan kepada 150 ini telah pun dimansuhkan. Bermakna ia bertujuan untuk menambah baik dan meluaskan lagi maksud kepada artikel 150. Jika kita lihat dan kita bandingkan dalam Seksyen 18.1, ia menyatakan jika majlis menasihati Perdana Menteri bahawa keselamatan mana-mana kawasan di Malaysia terganggu atau diancam dengan serius. Ia menyebut keselamatan di mana-mana kawasan diganggu atau diancam dengan serius. Tidakkah ada suatu unsur overlapping antara keadaan-keadaan yang disebut di dalam Akta MKN ini dengan keadaan yang disebut di dalam artikel 150? Dan kita lihat di dalam kedua-duanya tidak ada suatu takrifan khusus untuk darurat besar mahupun kawasan keselamatan. Dan di sini saya mohon penjelasan. Apakah sebenarnya perbezaan tahap bahaya yang dimaksudkan di dalam perkara 1501 dan Seksyen 18.1? Kerana saya kira mengikut pemahaman saya juga, Datuk Megat, daripada sudut ancaman keselamatan dan keselamatan negara terancam secara serius itu tadi, saya kira tiada sebarang perbezaan yang ketara antara keduanya selain penggunaan perkataan berlainan yang membawa maksud yang agak sama. Bagaimanakah keadaan yang membawa kepada perisytiharan darurat di bawah perkara 150 dan bagaimana pula keadaan yang membawa kepada perisytiharan kawasan keselamatan di bawah RUU MKN? Kadar keseriusan ancaman ini perlu dijelaskan dan dibezakan secara jelas di dalam akta berkaitan agar tidak berlaku pertindanan kuasa antara RUU MKN dan Perlembagaan Persekutuan. Dan pentakrifan keadaan-keadaan ini tidak boleh saya kira dibuat secara administratif. Ia perlu diterangkan, disebut secara spesifik di dalam akta. Sebarang pertindanan kuasa pastinya akan membawa kepada penyalahgunaan kuasa dan akta ini menjadi tidak sah. Dan seterusnya, jika dilihat daripada keadaan kemungkinan menyebabkan bahaya yang serius yang terdapat di dalam Seksyen 18.1 RUU, perkara 1502 Perlembagaan Persekutuan juga telah memperuntukkan perkara yang sama, iaitu proklamasi darurat boleh dikeluarkan sebelum sebenarnya berlaku kejadian yang mengancam keselamatan atau kehidupan ekonomi atau ketenteraman awam. Jadi saya mohon penjelasan yang wajar dan munasabah daripada sudut perundangan berkaitan perbezaan tahap
ancaman bahaya dalam kedua-dua peruntukan. Seterusnya, Tan Sri Yang di-Pertua, perisytiharan kawasan keselamatan oleh Perdana Menteri melalui Seksyen 18, Seksyen 1. Perisytiharan kawasan keselamatan adalah hak Perdana Menteri atas nasihat Majlis Keselamatan. Perdana Menteri mempunyai kuasa untuk sama ada mengisytiharkan ataupun tidak mengisytiharkan berkaitan kawasan keselamatan. Dan perlu sebagaimana yang termaktub di dalam seksyen tersebut, Perdana Menteri mengambil keputusan sebagai Perdana Menteri dan bukannya sebagai pengerusi. Bahkan ia maknanya mengambil keputusan sebagai seorang Perdana Menteri dan bukannya mengambil keputusan sebagai majlis. Maknanya ia adalah keputusan Perdana Menteri dan bukannya keputusan Majlis Keselamatan. Saya kira perkara itu daripada sudut terma, daripada sudut peruntukan yang digubal, itulah maksudnya. Dan saya kira ini adalah suatu kuasa besar yang diberikan kepada Perdana Menteri untuk mengisytiharkan kawasan keselamatan dalam RUU MKN yang menyerupai, menyamai kuasa yang di-Pertuan Agong sebagaimana dalam perkara 150 Perlembagaan Malaysia untuk mengisytiharkan darurat. Walaupun tidak 100% sama, tetapi sebahagian besar kesan kepada perisytiharan darurat itu adalah kuasa-kuasa khas yang telah diberikan melalui akta ini. Ada persamaan daripada sudut kesan perisytiharan antara perisytiharan darurat dengan perisytiharan kawasan keselamatan. Sebagaimana yang kita tahu, Perdana Menteri adalah ketua kepada badan eksekutif negara. Sedangkan Yang di-Pertuan Agong adalah tonggak bagi ketiga-tiga badan, yakni badan perundangan, eksekutif dan juga kehakiman. Dan kita lihat kuasa mengisytiharkan kawasan keselamatan diserahkan kepada individu, iaitu Perdana Menteri, bukannya kumpulan, iaitu majlis. Hakikat ini tentunya membuka risiko salah guna kuasa yang lebih parah. Lebih-lebih lagi, saya yakin semua ahli-ahli yang berhormat tahu bahawa Perdana Menteri mempunyai prerogative power untuk menukar, memecat dan melantik baru timbalan Perdana Menteri. Dan juga tentu sekali kuasa melantik, menukar, melantik baru Menteri Pertahanan, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri dan Menteri Komunikasi dan Multimedia. Keempat-empat ini adalah anggota penting dalam Majlis Keselamatan yang akan menasihati Perdana Menteri. Saya lihat kepada keahlian anggota Majlis Keselamatan ini, saya lihat hanya Panglima Angkatan Tentera sahaja yang pelatihannya adalah tertakluk kepada kuasa Yang di-Pertuan Agong yang dilihat bebas sedikit daripada kuasa Perdana Menteri. Jadi saya mohon perkara tersebut berkait keahlian perlu diteliti, dinilai semula kerana ini akan menyebabkan apa yang kita lihat pemusatan kuasa, overpower yang boleh membawa, membuka ruang-ruang ketidakadilan. Pasal seterusnya berkait pasal 30. Kuasa untuk mengambil milikan sementara tanah, bangunan atau harta alih. Pasal 36 menyatakan bahawa mana-mana orang yang terkilan disebabkan pengambil milikan mana-mana tanah, bangunan atau harta alih di bawah seksyen ini boleh dalam tempoh 14 hari selepas milikan diambil memberikan notis bantahan kepada satu jawatankuasa penasihat yang dilantik di bawah subseksyen 7. Persoalannya, siapakah jawatankuasa penasihat ini? Ia hendaklah terdiri daripada orang yang dilantik oleh ketua pengarah dan jawatankuasa itu boleh membuat kaedah bagi perjalanan prosidingnya. Adalah agak ganjil dan mengelirukan bila mana bantahan atau rayuan
perlu dibuat kepada entiti yang sama, iaitu jawatan kuasa penasihat yang dilantik oleh pengarah. Dalam prinsip separation of powers, sebarang bantahan hendaklah dirujuk kepada mana-mana entiti badan kehakiman seperti magistrate atau hakim mahkamah tinggi bagi membolehkan ia didengar secara adil dan saksama dan tidak bias kepada mana-mana pihak. Fasal ini juga jika kita dilihat tidak langsung menyebut tentang pihak-pihak yang tidak berpuas hati dengan keputusan terhadap bantahan boleh mengemukakan sebarang rayuan kepada mana-mana badan kehakiman yang pasti dilihat lebih telus. Ya, Mat. Ada 5 minit lagi. Boleh? Bagi saya panjang sikit lagi boleh? Cuba. Okay. Dan seterusnya berkait kuasa khas pengarah operasi dan pasukan keselamatan. Dilihat kepada kuasa-kuasa ini, masalah yang paling ketara adalah kuasa-kuasa yang diberikan kepada pengarah operasi dan petugas keselamatan dalam Seksyen 22 hingga 36 yang terlalu luas dan berunsur pentadbiran kuku besi. Kuasa-kuasa ini, jika kita teliti, adalah berbentuk pentadbiran darurat. Ianya adalah serupa dengan kuasa darurat yang telah dibuat dan telah diperuntukkan melalui akta ataupun melalui perkara 150. Kuasa-kuasa ini hanya boleh dilaksanakan menurut perkara 150 dan membuat peraturan berbentuk ala darurat menggunakan peruntukan lain adalah dikira unconstitutional. Dan undang-undang berkait darurat sepatutnya hanya terhad kepada peraturan yang benar-benar memerlukan kuasa darurat. Badan eksekutif tidak wajar menggunakan kuasa darurat untuk suatu urusan yang boleh dijadikan melalui proses legislatif biasa. Prinsip ini bertujuan untuk mengelakkan kuasa darurat digunakan untuk salah guna kuasa oleh badan eksekutif. Penggunaan kuasa darurat. Perlu diingat bahawa kuasa darurat adalah kuasa khusus, iaitu satu pengecualian kepada pentadbiran normal. Ia hanya boleh dibuat melalui mekanisme khusus, iaitu melalui kuasa perlembagaan. Jika MKN hendak diberikan kuasa, ia boleh juga dibuat dengan menggunakan perlembagaan. Kerana perlembagaan sudah ada mekanisme tersendiri dengan kuasa yang di-Pertuan Agong untuk menubuhkan Majlis Gerakan Negara. Selain daripada itu, peranan yang di-Pertuan Agong langsung tidak disebut dalam RUU ini sebagai pihak yang menaungi keselamatan negara, bahkan tidak disebut dalam peranan menentukan keanggotaan MKN dan melantik Ketua Pengarah Keselamatan Negara. Juga tidak disebut dalam perisytiharan dan pentadbiran kawasan keselamatan. Saya ambil contoh beberapa kuasa yang telah diperuntukkan melalui akta darurat yang mana kuasa daripada akta ini yang telah dimansuhkan dikembalikan semula kepada RUU MKN. Di mana mengikut Akta 216, kuasa-kuasa ini adalah subjek kepada kelulusan yang di-Pertuan Agong. Subject to the provision of this section, the Yang di-Pertuan Agong may make any regulation whatsoever as referred to as essential regulations which he considers desirable or expedient for the securing the public safety. Antara kuasa-kuasa ini adalah make provisions for the apprehensions, yang mana ini ada kuasa untuk menangkap yang ada dalam RUU MKN ini, create offences and prescribed penalties, juga ada di dalam RUU MKN, make provisions for the control of alliance, authorise the taking of possession, control, forfeiture or disposition on behalf of the government of Malaysia of any property or undertaking, authorise the entering and search of any premises, make provisions for the control of the harbours, port and territorial waters of any state and any movements of vessel, make provisions for the transportation by land or water and control the transport and movement of persons, animals and things. Itu adalah sebahagian peruntukan yang di bawah akta darurat
di mana peruntukan-peruntukan ini diletakkan semula di dalam RUU yang kita bahaskan pada hari ini. Dan jika kita lihat sebagaimana yang telah disebut oleh Tan Sri Rahim berkait dengan Seksyen 212, iaitu pengarah operasi mempunyai kuasa yang sangat besar. Dan kesimpulannya, Tan Sri Yang Dipertua, tegasnya saya berpandangan beberapa peruntukan dan kuasa dalam RUU ini adalah tidak wajar. Dan saya mencadangkan agar RUU ini ditambah baik, dimurnikan melalui satu jawatan kuasa. Satu jawatan kuasa supaya ia betul-betul dimurnikan dan dikemukakan pula RUU ini pada sidang akan datang. RUU MKN sepatutnya mempunyai elemen berikut. Pertama, keseimbangan antara keseimbangan antara kepentingan penjagaan keselamatan negara dan hak-hak asasi rakyat, mewujudkan penyelarasan pentadbiran keselamatan yang cekap, berkesan dan menyeluruh. Ketiga, mengambil kira kedudukan Yang di-Pertuan Agong sebagai Ketua Utama Negara dan Pemerintah Tertinggi Angkatan Tentera dan sebagai Yang di-Pertuan Agong sebagai tonggak kepada ketiga-tiga badan utama negara, iaitu perundangan, eksekutif dan kehakiman. Dan keempat, tidak mewujudkan mekanisme pentadbiran ala darurat, sebaliknya menggunakan kuasa yang sedia ada pada agensi-agensi seperti PDRM melalui Akta Polis 1957. Contohnya melalui Seksyen 7 Akta Polis yang menyebut Yang di-Pertuan Agong boleh pada masa perang atau darurat lain menggunakan khidmat pasukan atau mana-mana bahagiannya untuk berkhidmat bersama dengan Angkatan Tentera Malaysia atau mana-mana angkatan tempatan yang ditubuhkan di bawah mana-mana undang-undang. Akhir sekali, saya memohon kepada semua ahli-ahli yang berhormat dengan kebijaksanaan jiwa besar yang ada untuk meneliti akta ini sebaik-baiknya dan demi negara Malaysia yang tercinta. Dengan ini, saya mohon untuk menolak RUU ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Mohd. Sekarang saya persilakan.